Surah Ali Imran mulai ayat 71. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh catat mana ya? Ya ahlal kitab, wahai ahli kitab. Lima, kerana apakah? Talbisuna, kamu campurkan. Al-haqqa, akan yang benar. Bil batil, dengan yang salah. Wataktumuna, dan kamu sembunyikan. Al-haqqa, akan yang benar. Wa antum, walhal kamu. Ta'lamun, kamu mengetahui. Simak semula. Ya ahlal kitab, wahai ahli kitab. Lima talbisun al-haqqa, kerana apakah kamu campurkan akan yang hak, yang benar, bil batil, dengan yang salah. Wa taktumun al-haqqa, dan kamu sembunyikan akan yang benar. Wa antum ta'lamun, walhal kamu mengetahui. Yang benar itu adalah daripada Allah. Yang benar itu adalah kedatangan Nabi yang akhir. Itu adalah hak, itu adalah benar. Tapi mereka campurkan ya dengan yang batil, yang menurut hawa nafsu mereka. Dan mereka sembunyikan kebenaran itu, yaitu kebenaran Nabi SAW sebagai seorang Rasul. Disembunyikan oleh pendeta-pendeta mereka, orang awamnya, sehingga keliru. Dan orang awamnya hanya mengikut saja atau taklid saja. Mereka mengatakan bahawa Muhammad itu, Rasul yang lahir itu, dia kata adalah dalam kalangan Bani Israel, bukan daripada Arab. Jadi, ya, mereka orang awamnya pun percayalah. Padahal sampai sekarang pun tak lahir lagi Nabi yang ditunggu-tunggu. Ini ya sesuatu ya kebenaran yang disembunyikan oleh mereka. Wa antum ta'lamun, walhal kamu mengetahui kebenaran itu, bahawasanya Muhammad itu sungguh benar. Mereka sembunyikan. Ini ceritanya. Dalam ayat ini kita jumpa perkataan di sini ialah dia perkataan talbisuna. Talbisuna ini dikatakan sebagai fi'il mudhari yang disebut sebagai af'alul khamsah. Ya, fi'il yang 5. Jadi talbisuna, ya, tetap nunnya dikatakan fi'il mudhari marfu, subutun nun, tetap nunnya. Ya. Kerana apa? Kerana tidak masuk huruf nasab dan jazam. Jadi kalau kita nak jadikan af'alul khamsah ni, ya, kita biasakan dengan perkataan yang kita jumpa. Contohnya talbisuna, kemudian yang kedua talbisani. Ya. Talbisuna, talbisani, sani, ya. Menunjukkan berdua, engkau berdua. Di sini kamu campurkan. Talbisani, engkau berdua campurkan. Dah 2. Semuanya ada 5. Tukar ya pula. Yalbisuna,
Tukaya yalbisuna. Kemudian yalbisani. Yalbisuna, yalbisani. Dah 4. Yang kelima, kebawakan talbisina. Itu yang kelima, talbisina. Maknanya engkau campurkan perempuan. Perempuan talbisina engkau. Ulang semula perkataan ni. Biasakan talbisuna, talbisani. Ikut ya. Tukaya yalbisuna, yalbisani. Yang akhir sekali talbisina. 5 lah. Dah 5. Jadi tak secara langsung kita boleh hafal cara kaedah ini. Baik, kita jumpa depannya lagi. Taktumuna sama. Fi'il mudhari' marfu' subutun nun. Fi'il mudhari' marfu' subutun nun. Kalau nak jadikan 5, fi'il yang 5, pecahan daripada ini, taktumuna, taktumani. Tukar kepada ya, yaktumuna, yaktumani. Yaktumani. Mim alif ya, mani. Macam tu. Yang akhir sekali taktumina. Tumina ya. Jadi maknanya taktumina engkau sembunyikan perempuan. Jadi makna begini. Kamu, engkau berdua, mereka, ia berdua, engkau perempuan. Mana dia? Pertama, kamu. Kedua, engkau berdua. Yang ketiga, mereka. Kemudian, ia berdua. Yang last sekali, engkau perempuan. Dan satu lagi kita jumpa, wa antum ta'lamun. Ta'lamun, sama juga, fi'il mudhari' marfu' subutun nun. Fi'il mudhari' ini hukumnya marfu' subutun nun. Subutun tetap nunnya. Dan kita boleh buatkan af'alul khamsah juga. Ikut kaedah yang macam tadi. Ta'lamuna, ta'lamani. Ikut. Itu kaya pula. Ya'lamuna, ya'lamani. Yang last sekali ta'lamina. Ta'lamina. Kaedah makna sama macam tadi ya. Saya sebut pertama kamu, kedua engkau, berdua, ketiga mereka, keempat ia berdua, akhirnya engkau perempuan. Baik, sambung lagi. Waqalat, dan telah berkata ia. Ta'ifatun, oleh segolongan. Min, daripada ahli kitab. Ahli kitab. Aminu, berimanlah olehmu. Billazi, dengan yang unzila, telah diturunkan ia. Alal lazina, atas orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Wajhan nahar, awal siang. Wakfuru, dan kufurlah olehmu.
akhirahu, sebelah petangnya. La'allahum, mudah-mudahan mereka, yarji'un, mereka kembali. Simak semula. Waqalat, dan telah berkata ia ta'ifatun, segolongan, min ahli kitab, ini daripada ahli kitab. Ya, ahli kitab di sini yang dimaksudkan ialah orang Yahudi. Ya. Segolongan daripada ahli kitab ini dikata apa? Aminu billazi unzila alal ladzina amanu. Berimanlah olehmu dengan yang telah diturunkan ia atas orang-orang yang telah beriman mereka. Ya. Maksudnya suruh beriman, suruh percaya, benarkanlah apa yang diturunkan kepada orang-orang yang beriman itu, yaitu Al-Quran. Tapi wajhan nahar, awal siang, awal siang, mana sebelah pagi. Sebelah pagi engkau tunjukkan yang engkau beriman, engkau percaya. Waqfuru akhirahu, dan kufurlah olehmu sebelah petangnya. Mana sebelah petang? Engkau kufur. Mana jangan percayakan. Engkau buat cara lama kamu. La'allahum yarji'un. Mudah-mudahan mereka akan kembali kepada agama asalnya. Jadi seolah-olah percaya kepada Quran tu jangan tidak. Lepas petang tinggalkan. Pagi tunjuk percaya. Inilah perangai jahat mereka. Mengajarkan manusia supaya terus berpegang kepada yang batil, yang salah. Jadi jangan kita berbuat atau berperangai demikian. Pada malam kata pada siang kita iman, pada malam kita kufur. Jangan demikian. Ini adalah perbuatan ahli kitab, mengajarkan orang-orang supaya orang awamnya yang tak tahu tentang kitab supaya endah tak endah dengan kepercayaannya, yang akhirnya mereka terus berpegang kepada yang batil. Baik, di sini kita tengok ada tak dikatakan af'alul khamsah. Di sini ada satu dia. Satu. Mana dia? Iaitu yarji'una. Jumpa yarji'una. Jumpa yarji'una. Itulah af'alul khamsah. Yarji'una ni ialah fi'il mudhari' marfu'. Fi'il mudhari' marfu' subutun nun. Subut ni mana tetap. Kalau fi'il mudhari' tu tetap nun, itu mana subutun nun. Dan kita juga boleh jadikan dia af'alul khamsah. Macam tadi kita mula dengan ta. Ini mula dengan ya. Kalau ya sama juga. Ambil ya, yarji'una. Kemudian buat berdua, ia berdua. Yarji'ani. Macam tu. Yarji'una, yarji'ani. Tu kata. Tarji'una, tarji'una, tarji'ani. Nampak. Yang saya last sekali, tarji'ina. Mana engkau perempuan. Ulang ikut buka mic tu. Yarji'una, yarji'ani. Tu kata. Tarji'una, tarji'ani. Last kali, tarji'ina. Last kali, tarji'ina. Ini af'alul khamsah. Kalau mula mereka, yang kedua maknanya ia berdua. Kemudian
Tarji'una mana kamu. Tarji'ani engkau berdua. Tarji'ina mana mereka. Apa? Engkau perempuan. Ya? Itu namanya af'alul khamsah. Baik, kita sambung lagi ayat yang selanjutnya, iaitu ayat yang ke-73. Wala tu'minu, dan jangan kamu beriman. Dan jangan kamu beriman illa melainkan lima bagi apa yang, bagi orang yang tabi'ah telah mengikut ia. Dinakum akan agama kamu. Kul, katakanlah oleh engkau, innal huda, sesungguhnya petunjuk, hudallah, ialah petunjuk Allah. An, bahawa yu'ta, ia diberikan, ahadun, akan seseorang, misla, seumpama, ma, apa yang, utitum, telah diberikan kamu. Atau yuhaju, yuhajukum, mereka membantah akan kamu. Indah, di sisi Rabbikum, Tuhan kamu. Kul, katakanlah oleh engkau, innal fadla, sesungguhnya kurnia, biyadillah, di tangan Allah. Yu'tihi, ia berikan akannya, man, akan orang yang, yasha'u, ia kendaki. Wallah, dan Allah, wasi'un, yang amat luas, alim, lagi amat mengetahui. Simak semula ayat yang ke-73 ya. Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, dan jangan kamu beriman. Iman ni makna percaya. Kalau diterjemah kepada percaya, dan jangan kamu percaya, melainkan bagi orang yang telah mengikut ia akan agama kamu. Ya, wah, mereka, ya, nampaknya bahasa mereka ni yang menghalang, ya, supaya orang jangan lari daripada agama asalnya, agama kesesatan mereka. Ya. Nah, jadi ya, dia kata apa? Jangan kamu percaya atau beriman
melainkan bagi orang yang telah mengikut ia akan agama kamu. Faham tu bahasa dia. Kamu jangan ikut, melainkan orang yang mengikut agama kamu. Orang Nasrani, dia punya agama dia terbuka kepada sesiapa. Tapi orang Yahudi, agama dia untuk Yahudi. Jadi orang ikut cara Yahudi, jalan Yahudi, atau ikut agama Yahudi, boleh, tapi tak boleh masuk agama Yahudi. Yahudi ni agama untuk Yahudi. Tapi kita dibenarkan mengikut cara hidup mereka. Mereka lagi suka. Jadi itu kesukaan mereka. Sebab itu kita ada jalan sendiri, cara sendiri, cara hidup sendiri. Mana ada akhlak sendiri, bukan sebagaimana Yahudi. Jadi kita ingat juga banyak terkadang agama-agama lain yang menggunakan istilah-istilah yang sedemikian. Kamu jangan mengikut melainkan bagi orang yang telah mengikut ia akan agama kamu. Mana cara kamu? Macam tu. Ada setengah-setengah tarekat-tarekat ini. Mereka mengunci anak-anak murid mereka atau pengikut-pengikut mereka. Jangan kamu ikut cara agama-agama orang lain, melainkan ikut cara kita. Sebab cara kita ni tarekat yang benar. Dia akan berpegang macam tu. Yang lain kamu boleh campur, tapi jangan ikut. Macam tu. Jadi di sini kunci. Mereka mengunci pengikut-pengikutnya dengan kata-kata demikian. Kalau ikut ada nas tak apa. Mengikut tapi tidak ada nas. Hanya semua daripada ajaran gurunya. Tidak ada nas daripada Quran ataupun daripada hadis. Apa kata gurunya, itu dalil. Ini pengikut-pengikut yang taksub. Jadi gurunya ia diibaratkan sebagai pendeta atau ruhban dalam kalangan Yahudi dan Nasara. Jadi dialah boleh memberikan keampunan. Dialah yang boleh menjaminkan masuk syurga. Macam itulah. Jadi kita jangan sampai terjebak dengan golongan-golongan ini. Tapi kalau golongan itu memang ada nas, dalil, Quran, hadisnya, sahih, itu tak apa. Kalau kita nak pertahankan pun tak apa. Itu memang betul ada nasnya. Ini tak ada. Yang cakap guru itulah dalil. Ini bahaya. Qul, katakan oleh engkau ya Muhammad, innal huda hudallah. Sesungguhnya petunjuk adalah petunjuk Allah. An yu'ta ahadun mislama utitum. Bahawa ia diberikan akan seseorang seumpama apa yang telah kamu diberikan. Au yuhajukum bihi yuhajukum inda rabbikum. Atau mereka membantah akan kamu di sisi Tuhan kamu. Mana pada hari kiamat. Pada hari kiamat orang-orang mukmin akan dapat mengalahkan orang-orang mengalahkan orang-orang yang beragama selain daripada Muslim pada hari kiamat nanti. Sebab agama yang dibawa oleh Nabi adalah agama yang diiktiraf oleh Allah Ta'ala. Qul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, innal fadla biyadillah. Sesungguhnya kurnia di tangan Allah. Kurnia ini ialah apa yang diberikan oleh Allah Ta'ala kepada Nabi. Contohnya ialah pangkat kenabian. Pangkat kenabian itu adalah satu kurnia daripada Allah. Yu'tihi may yasha. Ia berikan akannya orang yang ia kendaki. Maksudnya bukan semua orang boleh jadi Nabi. Tetapi Nabi itu adalah orang yang diberi kurnia oleh Allah Ta'ala. Dia jadi Nabi. Jadi selepas Nabi Muhammad, la nabiya ba'di, kata Nabi. Tidak ada Nabi sesudahku.
Jadi kita kena berpegang itu. Kalau seandainya ada Nabi lagi, selain daripada Nabi Muhammad, ya, lepas Nabi Muhammad, itu ya, Nabi yang tidak diiktiraf, ya, Nabi pendusta, ya. Kecuali ya, Nabi Isa memang dah termaktub tersebut, dia akan turun pada akhir zaman. Itu Nabi Isa, bukan Nabi baru, ya. Sebab Nabi Muhammad ada Nabi baru, itu tak ada, ya. Wallahu wasi'un alim, dan Allah amat luas, kurnianya lagi amat mengetahui. Itulah Allah, ya. Baik, kita tengok sini, kita tengok pada af'alul khamsah juga, ya. Tengok awal ayatnya, wala tu'minu, ya. Wala tu'minu, dan jangan kamu beriman. Asalnya tu'minuna. Kenapa hilang nun? Sebab itu kalau ditetap nun namanya subutun nun. Subutun nun. Tapi kalau hilang nun namanya hasbun nun. Hasbun. Hasbun ni mana buang. Dibuang nunnya. Hasbun nun. Apa sebab? Tengok pangkalnya apa yang bekerja, iaitu la. La tu dikatakan jangan. Jadi jangan ni termasuk huruf, ya, huruf jazam. Nama dia lam nahi, ya. Lam nahi termasuk huruf jazam. Jadi bila datang huruf jazam, fi'il mudhari' yang asalnya marfu ada nun, hilang nunnya. Jadi tu'minu saja, asalnya tu'minuna. Kalau la tu la makna tidak, ya beza ya. Kalau la tu makna tidak, dia tu'minuna ada nun. Sebab makna tidak dia tak ada kerja. Yang ada kerja la jangan. La jangan tu ada kerja. Jadi sekarang ni fi'il mudhari' ni bila datang huruf jazam, nama fi'il mudhari' ni majzum, hukum ya. Hukum fi'il mudhari' ni majzum. Majzum. Kalau tadi marfu, sebab tak masuk apa-apa, marfu. Kalau datang huruf jazam, dia namanya majzum, ya. Tandanya apa? Hasbun nun. Hasbun nun. Ya. Hasbun nun. Buang nun. Ya. Okey. Ya, kita boleh buat dia af'alul khamsah untuk membiasakan, ya, supaya lembut kita menyebutnya, kena membiasakan dengan sebutan itu. Okey, ikut ya, tu'minuna, letak nun dulu. Tu'minuna, tu'minani. Tu kaya pula. Yu'minuna, yu'minani. Yu'minuna, yu'minani. Yang last sekali, tu'minina. Yang last sekali, tu'minina. Ya. Kemudian kita jumpa lagi af'alul khamsah pada ayat ini juga, iaitu yuhajju. Yuhajjukum. Ya. Mereka membantah. Jumpa tak? Mereka membantah akan kamu. Ya. Atau mereka membantah akan kamu. Jumpa tak? Jumpa. Yuhajju ni, ya, dia hilang nun juga. Asalnya yuhajjuna. Kenapa dia hilang nun? Ya, sebab ada huruf au. Au tu huruf ataf, penyambung. Ya. Ataf, ya. Jadi huruf ataf huruf penyambung, jadi ikut tu'minu. Tu'minu yang awal tu hilang nun, dia pun ikutlah hilang nun, sama hilang nun. Asalnya apa? Yuhajjuna. Kita boleh buat af'alul khamsah, yuhajjuna, yuhajjani. Jani. Jani. Tu kata pula. Tuhajjuna, tuhajjani. Tuhajjani. Kemudian yang akhir sekali, tuhajjina.
tuhajjina. Itu namanya af'alul khamsah. Ya. Yuhajjuna, yuhajjani. Tuhajjuna, tuhajjani. Last sekali, tuhajjina. Baik, sama lagi ayat 74. Ya. Yahtassu, ia tentukan. Ia tentukan birahmatihi, dengan rahmatnya. Man, akan orang yang yasha'u, ia kendaki. Wallahu, dan Allah, Zul Fadli, yang mempunyai kurnia. Al-Azim, yang amat besar. Baik, semak semula. Yahtassu birahmatihi man yasha. Ia tentukan dengan rahmatnya akan orang yang ia kendaki. Rahmat, ya, kenabian. Allah tentukan kepada orang yang ia kendaki. Atau dikatakan pangkat kenabian ini. Ya, bukan manusia semua dapat. Tetapi orang yang dikendaki oleh Allah. Yaitu contohnya ialah Nabi SAW. Dalam ramai-ramai makhluk atau manusia, tapi yang terpilih ialah Nabi SAW. Cubalah tengok macam mana Allah pilih manusia yang mempunyai akhlak yang tinggi dalam kalangan manusia. Sebab itu kedudukan Rasul ni mengalahkan malaikat. Darjatnya. Darjat kerasulan ini mengalahkan darjat malaikat. Dia punya tinggi akhlaknya. Itu ketentuan Allah. Allah berikan kepada orang yang ia kendaki. Wallahu Zul Fadlil Azim. Dan Allah yang mempunyai kurnia yang amat besar. Itu kurnia daripada Allah. Baik, sambung lagi. Wamin, dan di antara. Ayat 75 ya. Wamin, dan di antara ahli kitab. Man, ada orang yang jika tak manhu, engkau percaya akannya, bikin torin, dengan harta yang banyak. Yu'addihi, ia tunaikan akannya. Ilaika, kepada engkau. Wa minhum, dan di antara mereka, man, ada orang yang in tak manhu, jika engkau percaya akannya. Itu jika tak manhu, engkau percaya akannya.
bidinarin dengan 1 dinar, la yuaddihi, tidak ia tunaikan akannya. Tidak ia tunaikan akannya. Ilaika, kepada engkau. Illa, melainkan. Madumta, selama selama engkau. Alaihi, atasnya. Qaiman, yang berdiri. Zalika, itu. Bi'annahum, dengan sebab bahawasanya mereka. Qalu, telah berkata mereka. Laisa, tidak ada. Alaina, atas kita. Fil ummiyina, pada orang-orang yang ummi. Pada orang-orang yang ummi. Sabil, jalan. Wa yaquluna, dan mereka berkata. Alallahi, atas Allah. Al-kazibah, akan kedustaan. Wahum, walhal mereka. Ya'lamun, mereka mengetahui. Ayat 76. Bala, bahkan sebenarnya. Man, barang siapa. Aufa, telah menyempurnakan ia. Bi'ahdihi, akan janjinya. Wattaqa, dan telah bertakwa ia. Wa innallaha, maka sesungguhnya Allah. Yuhibbu, ia suka. Al-muttaqin, akan orang-orang yang bertakwa. Semak semula. Wa min ahlil kitab. Jumpa ayat 75 baik semula. Wa min ahli kitab, dan di antara ahli kitab. Man, ada orang yang. In ta'manhu bi kintorin, jika engkau percaya akannya dengan harta yang banyak. Yuaddi, ia tunaikan akannya. Ilaika, atas engkau, kepada engkau. Maksudnya, di antara ahli kitab ni,
ada yang amanah. Contohnya, ya, Abdullah bin Salam. Ya. Dia meminjam 1.000 ataupun 200 dinar, ya, dia tunaikan. Ya. Maknanya di antara ahli kitab ada yang amanah. Ya. Dalam kalangan orang Yahudi ini zaman Nabi dulu ada yang amanah. Dia dipinjam 1.000 dinar, ditunaikan. Ya. Yuaddi, tahu tak perkataan yuaddi? Yuaddi itu selalu kita sebut dalam lafaz solat tu adaan lillahi ta'ala. Ya. Madi dia ada yuaddi. Yuaddi maknanya ia tunaikan. Yang kita sebut dalam lafaz solat adaan tu masdar. Ya, tunai. Kita terjemahkan dia tunai kerana Allah Ta'ala. Ya. Dah tahulah lafaz tu ada tunai pula. Ya. Sebab apa kita punya lafaz solat ni tak sama, ya, dengan lafaz Arab. Ya. Lafaz kita ada tunai. Ya, lafaz Arab ni kita Arab dia tak ada tunai. Ya. Jadi apa bezanya? Bezanya sebab kita selalu buat hutang. Ya. Tak apalah, nanti kita qada lah. Tak payah buatlah hari ni, besok kita buatlah, qada lah. Kan hutang. Kita biasa hutang. Jadi ada tunai, ada hutang. Jadi sebab itulah kita punya lafaz ni atau ada adaan, ada tunai. Ya. Sebab kita rajin qadaan. Asyik buat qada je. Ya. Buat hutang je. Jadi orang Arab ni, ya, solat 5 waktu ni, ya, dia tak ada qadaan. Dia semua, ya, laksanakan pada waktunya. Tak boleh buat sempurna, dia buat jamak. Ya. Kalau dia musafir, dia akan buat jamak qasar. Ya. Jadi buat tetap buat. Yang kita ni, ya, kalau ada hal sikit je, tak apalah, qada jelah. Kan? Mudahnya kita, ya, melepaskan waktu begitu saja. Ya. Sebab itulah lafaz kita ada adaan. Jadi adaan tu daripada perkataan ada yuaddi. Ya. Yuaddi tu mudhari'nya. Baik, kita teruskan lagi. Wa minhum man, dan di antara mereka ada orang yang in ta'manhu bidinarin, jika engkau percaya akannya dengan 1 dinar, ya, la yuaddihi ilaika, tidak ia tunaikan akannya kepada engkau. Wahai Muhammad, ada di antara ahli kitab ni, ya, jika engkau percaya dia pinjam dengan 1 dinar, ya, dinar ni wang emas lah, dia punya harga tu wang emas, dengan 1 dinar dia tidak tunaikan atau tidak mau pulangkan, ya, illa madum ta'alai qaiman, melainkan selama engkau atasnya berdiri. Tahu tak bahasa dia? Melainkan selama engkau atasnya berdiri. Mana, ya, kena hari-hari datang menagih. Itu maknanya. Kadang setengah orang ni ada yang jenis liat kalau bayar hutang. Dia suka berhutang, ya, tapi liat bayar hutang. Sehingga kadang orang yang berhutang jadi rasa bersalah. Orang yang memberi hutang ni dah rasa bersalah. Dan rasa dia pula yang macam dia pula yang berhutang. Jadi sepatutnya tak macam tu. Ya, ini perbuatan Yahudi ni. Ya, setengahnya kadang 1 dinar, ya, dia tak nak bayar-bayar. Selama engkau berdiri ni maknanya engkau asyik menagih saja. Datang menagih. Ya, banyak kali menagih baru nak dibayar. Ya. Ini liat, di antaranya liat. Yang macam tadi, kerana Abdullah bin Salam tu beriman. Ya, dia pinjam 1.000, ya, dia tunaikan janji itu. Ya.
Ini pinjam 1 dinar, tak dipulang-pulangkan. Ya, asyik nak menagih. Ya. Senek malu orang yang menagih. Bahasanya macam tu lah. Zalika bi'annahum. Itu dengan sebab bahawasanya mereka. Qalu telah berkata mereka, laisa alaina fil ummiyin. Tidak ada atas kita pada orang-orang yang ummi sabil, jalan. Ini lagi tak faham. Ya. Tidak ada atas kita pada orang-orang yang ummi jalan. Mesti tak faham. Orang ummi siapa? Orang ummi ni maknanya orang Arab. Ya. Kan Nabi ni Nabiil ummi, Nabi yang ummi. Ummi ni istilahnya ialah orang buta huruf. Macam mereka tu ahli kitab. Orang musyrikin Mekah ni, orang Arab Mekah ni, dia digolongkan sebagai orang ummi. Sebab mereka tidak punya kitab. Ya. Jadi kata mereka, kita tidak ada jalan. Jalan apa? Jalan dosa atau jalan bersalah. Kalau kita tipu orang Arab ni, kita tak ada jalan dosa. Sabil tu jalan. Maknanya tidak ada jalan dosa. Kalau kita tipu mereka, kita tak berdosa. Ibaratnya macam tu. Kita pinjam, tak bayar, kita tak berdosa. Tapi berdosa kalau kita sama kita. Tak bayar, itu berdosa. Itu pahaman Yahudi. Sebab itu kita pun, kalau kita pinjam selain kepada orang-orang yang bukan Islam contohnya, itu adalah amanah. Kalau kita berperangai, tak apa, dia tu bukan orang Islam. Kalau kita tak bayar pun kita tak berdosa. Nampak tak? Pahaman kita sama dengan pahaman Yahudi. Kita pinjam, walaupun dengan orang kafir sekalipun, kita pinjam, kita kena bayar. Sebab itu adalah amanah. Jadi kalau orang Islam semua berperangai macam tu, imej agama kita rosak. Ini agama kamu mengajar untuk menipu. Agama kamu telah mengajar untuk menipu. Jadi kalau kamu pinjam tak bayar, kamu rasa tak bersalah. Itu agama kamu ajar macam tu. Jadi yang dipersalahkan agama. Bila dipersalahkan agama, kita sudah menyalahkan Allah. Jadi salah perbuatan kita. Jadi bayar. Walaupun dengan orang kafir sekalipun, kita jaga amanah. Sebab ia berkaitan dengan imej agama kita. Wa yaqulun, dan mereka berkata alallahil kazibah. Dan mereka berkata atas Allah kedustaan, wa hum ya'lamun. Walhal mereka mengetahui. Cakap mereka ni adalah cakap dusta, berdusta atas Allah. Kononnya tak berdosa, tak bersalah. Itu adalah kata dusta mereka. Baik, sama lagi. Bala man aufa bi ahdihi. Ini jawapannya. Bahkan sebenarnya, barang siapa telah menyempurnakan ia bi ahdihi, dengan janjinya. Kalau misalnya kata dia berjanji nak bayar, dia pun bayar, dia sempurnakan janjinya. Wattaqa, dan telah bertakwa ia. Takwa di sini mana? Dia pelihara janji. Itu takwa di sini. Fa innallaha yuhibbul muttaqin. Maka sesungguhnya Allah bersama. Maka sesungguhnya Allah ia suka akan orang-orang yang bertakwa. Maksudnya Allah suka kepada orang yang bertakwa, yang ia berpegang teguh dengan janji. Ini ajaran Quran. Jadi kita jangan berperangai seperti orang Yahudi. Bila kita minjam kepada orang yang bukan Islam, kita rasa tak berdosa, rasa tak bersalah. Salah. Baik. Ada sedikit af'alul khamsah pada ayat 75. Tengok ayat 75 yang akhir-akhir sekali. Akhir-akhir ayat tu. Yaquluna 'alallahil kaziba wa hum ya'lamun. Ayat 75. Tengok, yaquluna af'alul khamsah. Apa hukumnya? Marfu'. Fi'il mudhari' ni hukumnya marfu', subutun nun. Tetap nunnya. Fi'il mudhari' marfu', apa dia? Subutun nun. Tetap nun. Baik, kita pecahkan dia jadi 5. Disebutlah af'alul khamsah, fi'il yang 5. Apa dia? Yaquluna, yaqulani. Ikut?
Tu kata takuluna takulani. Yang last sekali apa? Takulina. Ya. Jadi, ini yang dikatakan dia semuanya ada nun. Makna berdua, makna ramai pun tetap ada nun. Ya. Kalau datang huruf nasab atau huruf jazam, hilanglah nun dia. Ya, macam tadi. Contohnya ada lam nahi, jangan. La yakulu. Hilang nunnya. Ya. Ini af'alul khamsah. Okey, ada satu lagi. Ya'lamun ujung dia. Ya'lamun maknanya mereka mengetahui. Ini juga af'alul khamsah. Apa hukumnya? Fi'il mudhari' ni apa hukumnya? Marfu' lagi subutun nun. Ya. Cuba kita pecahkan daripada ya'lamuna ini untuk jadikan 5. Ya'lamuna lagi. Ya'lamani. Lagi. Ta'lamuna. Ta'lamani. Lagi. Ta'lamina. Ya. Kita susun begini. 2, 2, 1. Ya'lamuna, ya'lamani. Ikut? Ulang balik. Ya'lamuna, ya'lamani. Tu kata pula. Ta'lamuna, ta'lamani. Ta'lamani. Yang last sekali. Ta'lamina. Ta'lamina. Jadi, ya, 2, 2, 1. Ya'lamuna ya'lamani. 2. Ta'lamuna ta'lamani. Dah 2. Ta'lamina. 1. Jadi 2, 2, 1. Biasakan. Bila jumpa af'alul khamsah buat 5. Pecahkan jadi 5. Ya. Sebab hukumnya dia sama. Hukumnya marfu'. Ya, hilang nun. Semuanya hilang nun. Kalau madzum pun hilang nun. Senang. Baik, sampai situ dulu untuk kuliah hari ini. InsyaAllah kita akan sambung semula. Alhamdulillah. Masing-masing dah pandai pun. Ya. Alhamdulillah.